Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Anda bersama saya lagi dalam channel YouTube Dr. Hamimi. Hari ini kita nak share satu lagi video yang menggunakan lahjah Imaratiah ataupun dialek bahasa Arab yang digunakan oleh orang-orang yang tinggal di Emirat Arab Satu. Perbualan ini berlaku di antara seorang isteri dan juga suaminya yang menceritakan tentang bagaimana isterinya meminta tolong pada suaminya untuk memperbaiki bilik air mereka ni dah sekian lama. Tapi suami dia lupa dan tak buat perkara tersebut. Jom kita tonton. Sawait illi talabta minnak wala ba'dak? Sawaita alli. Sawaita. Adakah kamu dah buat? Alli, allazi. Benda yang talabtuhu minnak. Daripada minka jadi minnak. Benda yang saya minta daripada awak wala ba'du. Okey. Awak dah buat dah perkara yang saya minta ataupun saya minta tolong daripada awak. Oh, nasit. Wallah samuha. Oh, nasit. Nasit tu. Oh, saya lupalah. Wallah samuha. Moga Allah mengampuni saya. Bas au'adit bajir insyaAllah. Bas au'adit bajir. Bas. Tak apalah. Dia kata, au'adit saya akan buat bajir. Bajir ni bermaksud bukrah ataupun ghadan. Esok. InsyaAllah. Saya akan buat esok. Ba'ad? Ana talab minnak min syahr. Ba'ad, ba'ad ni bukan bermaksud ba'dah selepas, tapi lagi sekali, again, ana talab tu minnak. Saya dah minta benda ni, minta tolong awak ni, suami saya yang saya sangat sayangi, min syahr. Dah sebulan dah. Sar syahr already? Hayal basawi bajar akid akid. Sar syahr already, dah sebulan ke already? Already ni daripada already lah, A-L-R-E-A-D-Y. Tapi dia bahasa Arab kan jadi sar syahr already, ail besawi bajir akid-akid. Dia kata akid-akid, kali ni betul-betul saya akan buat bajir, iaitu esok. Hamdan habibi, sadiq wallah, darani ahtaj had'i adil al-hammam. Hamdan habibi, wahai suamiku yang sangat saya kasihi, Hamdan. Saddiq, wallah tarani. Saddiq, wallah tarani. Sungguhnya, awak melihat saya. Ahtaj, had A. Saya perlukan seorang. Wahid jadi had A. Saya perlukan seseorang untuk datang yu'adil hammam. Untuk betulkan bilik air kita. To fix the toilet. Apa suami dia jawab? Ma'akdar athammal ba'ad. Saya tak boleh handle lah. Saya dah tak mampu nak bertahan lagi. Ma'akdar athammal ba'ad. Saya tak mampu athammal untuk bertahan ba'ad lagi. Ma'akdar athammal ba'ad. Falish tayyib habibti. Okay, dengan selambanya suami dia menjawab falish tayyib habibti. Habibati menjadi habibti. Consider okay lah. Anggaplah selesai, wahai isteriku yang dikasihi. Falij tayyib habibti. Bajir basir al-mahal ubayyi bil'amil wiyyad. Bajir basir mahal. Esok, bajir esok basir mahal. Aku akan terus pergi ke tempat kedai tu, mahal. Ubayyi al-amil, dan aku akan bawakan seorang pekerja bersama dengan aku. Kita dengar lagi sekali macam mana dia sebut ni. Bajir basir al-mahal وبييب باجر بصير المحل وبييب العامل وياي عامل وياي بس اصبر لين باجر بس اصبر لين باجر kata cukuplah, dia kata sabarlah sehingga esok bajir. Okey, jadi kita tak tahulah harap-harap esoknya ada tukang yang datanglah betulkan dia punya toilet tu, okey. Yu'adil hammam, betulkan dia punya bilik air tu. Baik, terima kasih kerana menonton video ini. Jangan lupa like, share dan komen supaya kita dapat menghasilkan lebih banyak lagi video dan juga informasi yang berguna untuk anda. Saya rasa setakat tu dahulu. InsyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum.